Bismillahirrahmanirrahim Gerakan dan terus lapak Uhud Peristiwa Uhud Bukan sahaja mendedahkan Menjelaskan musuh-musuh Di dalam dan di luar negara Islam Tetapi telah menaikkan semangat mereka Untuk bertindak ke atas umat Islam dan negaranya ekoran eh, daripadanya berlaku beberapa peristiwa yang mencemaskan di antaranya Bani Asad apabila musuh-musuh Islam mendapat berita bahawa orang Islam terpukul dalam Perang Uhud walaupun orang Islam tidak boleh dikalahkan tetapi banyak karangan mereka yang tewas dalam Perang Uhud 70 orang gugur syahid. Ramai yang luka. Termasuklah jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga patah giginya dan berdarah pipinya. Diuji oleh Allah Taala. Nabi juga berdarah. Patah gigi. Orang Islam pulih semangat. Musuh-musuh Islam juga bersemangat menyebabkan mereka berani bertindak terhadap umat Islam. Di antaranya Bani Asad. Mereka ialah satu kabilah musyrikin kafir musyrikin yang mengambil kesempatan selepas persu'ud untuk melancarkan serangan kerana mereka merasakan orang-orang Islam sudah lemah. Ketua mereka Tulaihah bin Salamah bin Khuailid al-Asadi Mengumpulkan bala tentera yang besar Tetapi Rasulullah SAW bertindak lebih cepat Dan menghantar bala tentera Islam berjumlah 150 Orang dari kalangan Muhajirin dan Ansar Di bawah pimpinan Abu Salamah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepadanya supaya bertakwa dan berlaku baik terhadap orang Islam yang bersamanya. Bila Nabi mendengar Bani Asad dengan pemimpin dia Tulaihah Al-Ansi mengumpulkan bala tentera untuk menyerang Lalu Nabi bertindak menyusun pada tentera kalangan muhajirin dan ansar dan menugaskan Abu Salamah radhiyallahu an menjadi ketua tentera ini. Sebelum bertolak Nabi berpesan supaya Abu Salamah dan tentera Islam bertakwa kepada Allah. Ikut perintah Allah tinggal larangan. Ini kekuatan roh kepada tentera Islam. Kerana orang Islam dia menangkan dengan pertolongan Allah. Bukan dengan jumlah yang ramai. Dengan kelengkapan senjata saja. Dengan pertolongan Allah. Memang jumlah orang bukan Islam biasanya lebih ramai. Senjata bukan Islam lebih lebih kuat. Allah Taala suruh orang Islam wa'idu laum min quwa. Dan bersedialah kamu sekadar kemampuan kamu dengan kekuatan. Allah Ta'ala suruh orang Islam bersedia dengan kekuatan mengikut kemampuan kamu. Bukan mesti sama seperti musuh. Tak apa tak sama dengan musuh. Tapi kamu mesti ikhlas. Kerana Allah Ta'ala mengikut kemampuan kamu, kemudian kamu ikhlas kepada Allah Ta'ala. Selepas itu datangnya pertolongan Allah SWT. Dengan syarat kamu bersedia mengikut kemampuan kamu. Jangan sembunyikan kemampuan itu. Yang kedua, kamu bertakwa kepada Allah. Kamu lebih kemenangan oleh Allah Ta'ala. Itu syarat. Kedatangan tentera Islam secara mengejut. Dan tidak diduga oleh mereka menyebabkan mereka lari bertempiaran. Meninggalkan binatang-binatang ternakan. Seperti unta-unta dan kambing-kambing. Yang menjadi rampasan tentera Islam dan berjaya juga menawan tiga orang hamba. Tentera Islam mencapai kemenangan. Tidak berperang musuh melarikan diri. Allah Taala masukkan haibah kegerunan orang Islam dalam hati orang yang bukan Islam. Ini sifat orang Islam zaman dulu. Lain akhir zaman. Akhir zamannya orang Islam tidak ada haibah disebut dalam hadis akan berlaku di akhir zaman kamu orang Islam jadi macam hidangan yang diratuh oleh musuh meratuh makanan dengan lazat kerana hilangnya kehebatan kehebatan hilang dengan sebab apa? hubbud dunya wa karahiyatul maut kerana terlalu kasihkan dunia dan takutkan mati ini sifat yang ada pada orang Islam di akhir zaman. Menyebabkan hilang kehebatan. Ada orang Islam zaman dulu bertakwa kepada Allah. Tak takut kematian. Dan tak pelahak dengan dunia. Walaupun mereka kemenangan oleh Allah Ta'ala. Menyebabkan Tuhan beri dunia dan haibah. Haibah ni ialah musuh rasa gerun. Bila melihat mereka. Hari ini haibah itu hilang. Kerana apa? Kerana orang Islam duk telio dengan dunia. Macam orang kafir juga, tak tahu halal haram. Tak tahu halal haram, telio. Ha, dan takut pada mati, tenggelam dalam maksiat. Menyebabkan kehebatan itu hilang. Ha, ini kita kena faham. Mengapa orang Islam jadi lemah? Kita kena balik semula. Kisah ini menunjukkan bagaimana musuh merasa haibah. Gerun dengan orang Islam dengan pertolongan Allah Taala mereka ber, mereka berada di situ selama beberapa hari mereka duduk di bani Asad selama beberapa hari tetapi Abu Salamah telah meninggal dunia Abu telah sampai di Madinah kerana kesan kecederaannya dalam peperangan Uhud Rasulullah wasallam menugaskannya kerana ia kelihatan sembuh tetapi sakitnya kembali semula setelah keluar menjalankan tugas jihad walau bagaimanapun beliau mendapat dua kelebihan yang membawa kepada syahid iaitu kelebihan peperangan Uhud dan kelebihan memerangi Bani Asad Rasulullah SAW memilihnya kerana dia berasal dari Bani Asad dia luka dalam perang Uhud, Abu Salamah ni. Tapi kelihatan luka tu sembuh. Rupanya dalam tak sembuh lagi. Tak sembuh dalam. Rasulullah suruh dia pimpin bala tentera. Ha? Menerang banyak asad yang nak serang Islam. Balik, sakit semula. Menyebabkan mati. Disebut dalam hadis, Nabi ada pada masa dia mati. Bila Abu Salamah mati, Nabi ada. Ha? Bila dia mati, kelihatan mata dia Celik, memandang. Orang kita kata memandang. Bila tengok dia memandang tu menyebabkan keluarga dia bising. Nabi kata jangan bising. Jangan cakap bukan-bukan, berdoa di masa ini. Kerana masa ini malaikat mengaminkan doa. Lalu Nabi berdoa, Allah Ta'ala rahmat dan selamatkan Abu Salamah. Apa masa itu? Abu Salamah mendapat kelebihan doa Nabi. Ada masa dia mati. Daripada hadis ini menunjukkan bila berlaku kematian, bila orang itu mati, kita doa masa itu. Minta Allah Ta'ala rahmat pada dia. Rahmatkan roh dia. Masuk dia dalam syurga. Kerana dia doa pada masa itu, dia perkenankan oleh Allah Ta'ala. Jangan kita buat hingga bangga bila orang itu dicabutkan rohnya walaupun dia dalam keadaan nampak celik memandang Nabi kata mata memandang melihat rohnya yang keluar kata Nabi dia. dan berdoalah pada masa ini kerana malaikat mengaminkan doa pada masa ini ada Nabi berdoa Abu Salamah mendapat kelebihan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Peristiwa Ar-Raji' berlaku Ar-Raji' Ar-Raji' ialah nama suatu tempat kediaman kabilah Adal dan Qarah yang melakukan khianat yang menyebabkan beberapa orang sahabat radhiyallahu anhum menjadi korban syahid. Mereka melakukan kejahatan ini dengan galakkan orang-orang musyrikin di Mekah. Peristiwa ini berlaku apabila mereka menghantar rombongan menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Supaya menghantar beberapa orang sahabat Supaya mengajar Al-Quran dan hukum-hukum agama Kerana di sana terdapat sambutan yang baik kepada ajaran Islam Mereka tipu Nabi Mereka berpakat dengan orang Kapi Mekah Buat satu rancangan tipu Nabi Mereka pergi ke Madinah Suruh Nabi Atta sahabat-sahabat dia ajar Al-Quran Ajar agama kerana orang kapung tu dah nak terima Islam dah. Lalu Rasulullah SAW menghantar enam orang sahabat radhiyallahu anhum. Menurut riwayat Al-Bukhari sepuluh orang. Al-Bukhari sepuluh orang. Yang menjadi ketua mereka ialah Marsad bin Abi Marsad. Itu salah hijau itu. Ah ha? Marsad bin Abi Marsad nama dia. Bukan Marid. Marid itu salah hijau. Marsad bin Abi Marsad. M E R S A D. Ha. Abi Marsad. Mengikut riwayat Al-Bukhari ialah Asim bin Sabit. Ah, ha. ketua yang Asim bin Sabit. Dua-dua orang ni ada belaka. Cuma ketua je khilaf. Ada kata Marsad bin Abi Marsad, ada kata Asim bin Sabit. Apabila mereka sampai di kawasan Ar-Rajik, di suatu tempat bernama Huzail. Tiba-tiba mereka telah didatangi oleh bala tentera yang lengkap bersenjata menunggu untuk bertindak. Dia tunggu dengan bala tentera jahat. Tipu nak bunuh sahabat-sahabat Nabi. Dengan senjata bala tentera, mereka datang ramai-ramai mengepung para sahabat radhiyallahu anhum. Mereka berkata lebih baik kamu menyerah diri kepada kami. Kami tidak melakukan apa-apa cuma untuk mendapatkan sesuatu daripada orang-orang Mekah. Kalau kami menyerahkan kamu kepada mereka. Tetapi ketua rombongan kata mereka kamu serah diri. Kerana kami ada janji dengan orang Mekah. Kalau kamu serah diri, kami serah ke orang Mekah, orang Mekah bagi bayar pada kami. Ada main begitu. Tetapi ketua mereka, tetapi ketua romongan sahabat tidak mahu menyerah mengambil keputusan lebih baik mati bertempur daripada menyerah dan tidak seleknya percaya pada janji orang-orang musyikin lalu beliau menentang musuh sehingga mereka gugur syahid gugur syahid. Adapun tiga orang yang masih tinggal mengambil keputusan menerima janji yang ditawarkan tiga orang serah diri. Yang lain mati syahid Dibunuh oleh musuh Mereka bertiga ialah Zaid bin Abi Dasinah Khubayb bin Adi Dan Abdullah bin Tariq Ini tiga orang Kita tahu oleh musuh Seorang perempuan Mursyidin Quraish Di mana seorang anaknya dibunuh di Asim Dalam peperangan Telah bernaza untuk meminum arak Dalam tempurung kepala Asim tetapi Allah memelihara kepalanya daripada diambil oleh mereka dengan memerintahkan tebuan-tebuan menjaganya. Asim diserah pada perempuan ini dibunuh. Di mana perempuan ini bersumpah nak minum arak dalam korok apa kepala Asim ini. Bila dia nak ambil kepala tu hang hantarkan tebuan. Kawal kepala ni, kawal dia Allah Taala. Dia tak boleh ambil. Berlaku ni, Ini termasuk dalam karamah. Ha, tuang selamatkan. Tiga orang tawanan dibawanya ke Mekah untuk dijual. Apabila mereka sampai di Zohran, Abdullah bin Tariq berjaya melepahkan diri daripada ikatan, lalu menyambar perang. Dia telah melawan musuh sehingga gugur syahid. Salah seorang daripadanya, berjaya melepahkan diri sambar pedang berlawan. Berlawan mati. Ha, mati. Ha, ini nama dia apa namanya Abdullah bin Tarif dua orang masih ada terus dibawa ke Mekah dan dijual dengan bayaran membebaskan dua tawanan daripada kabilah Huzail yang ditawan oleh Quraisy. Kebetulan Huzail ni berpegang dengan Quraisy ada tawanan. Ditukar dengan tawanan dan dengan bayaran. Khubayb radhiyallahu anhu telah dibeli oleh Bani Al Haris bin Ammar bin Nufail bin Naufal kerana telah membunuh pemimpin mereka Al Harith dalam peperangan Badar. Khubayb ni dia bunuh pemimpin aa, kabilah pada mana salah seorang pemimpin Mekah dalam perang Badar Khubayb diserah kepada kepada Al Abdul bin Ammar bin Ufal. Khubayb telah diperhinakan dan dipukul berkali-kali dengan cara yang menyakitkan Kandani di penjara. Kena dia dibawa ke Tanah Im. Tanah Im ini tempat orang bawa umrah lah. Untuk dibunuh. Ni ada peristiwa di Tanah Im. Ha, oleh kerana kita pergi umrah, dia tak, tak tahu peristiwa ni, Tak baca sejarah. Ha, Khubik dibawa ke Tanah untuk dibunuh. Khubik meminta supaya diberi peluang kepadanya bersembahyang dua rakaat sebelum dibunuh. Khubik minta izin. Nak sembahyang dua rakaat sebelum dibunuh. Setelah mereka mengizinkannya bersembahyanglah ia dua rakaat. Dia benar khubik semayang. Khubik semayang dua rakaat. Sebelumnya dibunuh. Setelah memberi salam. Ini termasuk dalam sunnah yang diakui oleh Nabi SAW. Ha, dia buat-buat sendiri. -buat Sebelum dia mati dibunuh. Dia minta izin semayang dua rakaat. Ha, Maghrib semayang dua rakaat. Menunjukkan bahawa. Kalau orang tu nak kena aku bunuh. Baik dia semayang dua rakaat. Semayang dua rakaat. Ha, dengan gagah berani, yakin pada Allah Ta'ala. Kalau berlaku. Ini khubat. Buat begitu. Dia semayang dua rakaat. Ha, biasanya orang kena kau bunuh ni, dia tanya nak makan apa, nak makan apa. Nak makan apa, nak makan apa. Dia kena nak makan kedagah. Dia nak mati ke makan lagi. Ha, tapi khubat ni tidak. Dia minta nak semayang dua rakaat. Setelah memberi salam, khubat berkata kepada mereka, Demi Allah, kalau tidak kerana bimbang kamu menduduh aku pengecut. Nasaya aku sembahyang lebih panjang lagi. Kata Khubayb. Aku sembahyang pendek ni kerana kamu, aku takut takut tuduh aku ni pengecut. Takut nak mati. Aku tak takut mati kata dia. Aku sembahyang pendek kerana nak dirah mati. Kemudian dia berdoa. Dia berdoa. Ya Tuhanku. Kira kalah mereka semua. Dan binasakalah mereka semua. Sehingga jangan tinggal seorang pun Doa dia Kira mereka semua Binasakan mereka semua Jangan tinggal seorang pun Kemudian dia bersyair Dia bersyair Dia seorang penyair. Dan lagi bersyair Syair dia ni Walastu ubali hina uqtalu musliman Ala ayy kana billahi masra'i Wadalika fi zatil ilahi wa in yasha' Yubarik ala awsalin silwin mumazza'in makna dia demi sesungguhnya aku tidak peduli sekiranya aku dibunuh sebagai seorang Islam di mana saja anggota yang dibunuh perkara itu kerana Allah jika ia menghendaki nisai, ia memberkati setiap anggota yang dihiris kata dia ni di Syia dia ketika nak jatuhkan bunuh ah ha, maka dia telah dibunuh syahid di tanah ini tempat orang umrah Biasa orang pergi haji buat umrah tak ni ni. Tanah halal situ. Pada hari itu juga mereka membunuh sahabat yang seorang lagi iaitu Zaid bin Ad-Dasinah yang dibeli oleh Sepuan bin Umayyah. Siapa bin Umayyah beli? Abu Sufyan yang menjadi pemimpin Tagut pada masa itu bertanya kepada Zaid Apakah pendapat kamu kalau Muhammad berada sekarang menggantikanmu supaya kami pancungkan lehernya kata Abu Sufyan bagaimana kalau aku tukar dengan Nabi Muhammad mu bebas biar Muhammad ganti tempatmu. ha? Abu Sufyan tanya Zaid Zaid kata Zaid menjawab demi Allah aku tidak rela sekalipun kalau dia terkena duri sedangkan aku bersama keluarga aku kata Zaid kalau Nabi kena duri pun aku tak rela baik aku mati Jangan nak tukar dengan Nabi. Nabi kena duri pun aku tak ada. Kata Zaid. Azul Pujian berkata, Aku tidak pernah bertemu seorang itu kasih pada seorang yang lain. Seperti para sahabat Muhammad kasih pada Muhammad. Abu Sufyan kata, tak tahu, tak Tengok orang macam ni. Kasih ke Nabi dia, pemimpin dia. Sehingga dia sanggup mati pada pemimpin dia kena duri. Jangan akan bunuh, kena duri, tak tahu. Ini hebat. Ah ha, ini hebat sahabat-sahabat Nabi sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi peristiwa ni peristiwa yang menunjukkan bagaimana sahabat-sahabat ni berpegang dengan Islam sehingga sanggup mati bersama dengan Islam. Wallahu a'lam.